9 santri Imam Quran Masjid Nurul Hidayah sedang mengadakan khataman Quran di bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, mudah-mudahan mereka semua dijadikan generasi yang soleh sebagai pendakwah Islam di negara kita tercinta Indonesia. Mudah-mudahan amal-amal beliau senantiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga menjadi generasi yang beruntung, bahagia di dunia dan di akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin.